Datuk dah lama kat bandar ni? Baru juga. Baru juga? Ui, cepat betul dapat Datuk eh. Baru-baru pun memang kabel, kabel ke apa? Kabel. Oh, kabel memang, oh, cakap pun ikhlas eh kabel. Kabel. Cepat laju eh jawab eh. Tanpa ada apa-apa, tanpa was-was, kabel. Terkejut saya. Ni tak apa, kita-kita je. Eh, tapi saya tak kenal Datuk kan. Kita-kita je. Nanti awak cari saya tak jumpa dah. Kan. Tapi kalau orang kata apa bumi ni kecil, kalau nak kata nak bertemu, bertemu balik. Tapi kalau esok mungkin saya rupa lain kot. Oh. Datuk ni ada penyakit ni, saya rasa. ATM. ATM ada banyak je dalam ni. So, ada... dekat ATM pun boleh simpan duit juga? Boleh. Kan dekat bank je lah. ATM, bank sama je. Mana sama? Bank yang besar tu, ATM yang kecil ni, Datuk. Okey. Sekarang ni ada cash berapa kat tangan? RM134,000 je. Sedih betul. Oh, kalau macam tu baik tak payah simpan. Kan? Apa kata kalau saya nak simpan, Datuk tambahkan dulu baru rasa-rasa macam simpan tu. Boleh saya belajar. Saya nak belajar juga ni, nanti saya tak tahu macam mana. Kalau Datuk tak ada, dah lah tak boleh nak call ke apa. Okey. Wait eh. Dah buat IC lesen belum? IC dah, lesen dah. Siap kena marah dengan JPJ pula tu waktu buat lesen. Asal? Adalah dia garang lah, bukan kena marah pun. Saya pagi-pagi buta kan, pukul 4 baru sampai sini naik kapal terbang. Mungkin JPJ tu pagi-pagi dia macam ni sikit lah kan. Blur-blur sikit. Dia macam tisu sikit hari tu. Tapi tak apalah, saya dah biasa dah. Ni kena maki-maki ni Datuk. Maki-maki tu benda biasa je saya ni. Kena bully, benda-benda biasa. Kena scam macam tadi eh. Ni geng Datuk-Datuk ni. Ni semua geng Datuk. Janganlah malu saya. Hari ni siapalah, marhain je. Tengok kita-kita ni semua. Maai, berjuta-juta ni kita ni. Ni kawan-kawan Datuk ni. Macam tu eh. Saya ambil duit. Betul yang Datuk pergi cakap ni geng-geng Datuk. Dia tak faham. Tak, saya saja je petik. Oh, petik. Datuk pun suka memetik eh. Eh, baik-baik tu. Oh, eh. Ui, Datuk. Halo, bang. Reverse lah. Halo. Manual. Maaflah, tak mampu nak. Saya suka pula dengar bunyi Datuk punya kereta reverse lah. Datuk ni. Aduh. Tiba dah horsepower. Suka tekau je, biasa pun lama. Bukan hawa juga. Buat malu je tu. Nama pun salah. Tak, kita petik. Kalau betul, kita go on. Kan? Orang kata kita try-try petik. Kalau jadi, kita ambil tu satu bunga. Betul. Datuk, cakap-cakap pasal bunga ni, Datuk ada ke bunga? Takkanlah tak ada kan? Ada pangkai kan? Tak ada. Alah, sayangnya Datuk. Duit banyak. Datuk perhabiskan dekat saya tadi. Baik, Datuk bagi dekat awek ke? Siapa-siapa? Takkan tak nak cari datin kot? Buat masa sekarang, saya cuma tolong warga-warga yang baru mendarat je. Ya ke? Abang yang tadi tu pun yang kita jumpa kat Sesi Minyak pun dah nak kahwin. Takkanlah Datuk tak kahwin? Itulah pasal. Dia ajak, ajak kan? Kita pergi kahwin dia tapi tak beritahu pun nak alamat rumah dia. Tu pasal macam ajak tak ajak je. Kan? Mungkin dia nak belagak kot dia dah kahwin kan. Saya tadi perhati je dia. Ingat tak turun kereta tadi? Baik Datuk tadi macam pegang tangan saya kan. Bila? Abang ni nama apa? Saya? Undercover. Tak ada lawan. Tak ada tu. Tak. Nama saya Remy. Bukan Remy Isa tu bukan? Remy Yaakob. Remy Yaakob. Y-A-A-K-U to the B. Y-A-K-U to the B. Dia kena ada to the B tu. Jangan lupa. Y-A-K-U to the B. Yeah, hebatlah Datuk. Datuk macam jadi rapper lah. Balik kerja lah yang baju kot pink. Tak ada lah, mana boleh balik kerja. Ini fashion biasa saya lah ni. Hari-hari biasa. Fashion biasa. Fashion biasa hari-hari. Alah, kot ni bukan apa pun. Kot bandel pun. Bandel, kena bandel tu. Oh, lagi. Siapa batuk? Batuk? Aduh, lagi siapa batuk? Saya sakit kenapa ni, Datuk? Sakit? Kena jangkit lah. Aduh. Macam mana ni kalau dah batuk ni? Kena go hospital. Hospital tak ada orang. Kalau hospital tak ada orang, kita pergi beli topeng. Ketak guna juga. Dah kena tu. Kalau dah kena tapi tak berjangkit dengan orang lain.
Ah, boleh lah Datuk, bawa saya pergi topik, beli topik. Ah, jom. Ah, topik untuk memastikan kesihatan.